Okey geng, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat kembali ke YouTube channel saya. Okey, bersama saya Syah Studio. Okey. Hari ini saya nak tunjukkan bagaimana nak tengok kita punya order. Kita dapat order. Okey. Pertama sekali kita akan dapat order melalui email kita. Okey, email kita. Kat telefon pun ada app dia. Nanti korang download saja app dia, iaitu Easy ini. Dia ada dua tau. Okey, ada dua. Kau download saja, kau boleh tengok saja dekat situ nanti macam mana. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, kau akan dapat email macam ni. Kau akan dapat email macam ni. Ini tandanya dah ada orang beli. Ini untuk digital produk ya, untuk yang digital produk saja. Pasal digital produk ni dia automatik pergi ke customer, dia tu automatik hantar. Okey, kita buka kita punya kedai. Nampak ni dah ada satu beli kan. Okey, ni hari ni punya. Okey, ni order apa. Kita pergi dekat kita punya order. Ini dah complete, dah automatic untuk digital product dia dah complete. Okey, saya ulang, untuk digital product dia dah complete. Terus hantar saja. Dah automatic tu hantar. Jadi duit kita pun dah masuk dekat kita. Okey. Ini akaun sekadar testing money saja untuk korang. Saya nak tunjuk cara kan, tak sangka pula ada gak orang beli. Saya punya yang terbeli ialah ni kalender. Saya buat kalender saja. Dah ada terbeli. Saya letak RM3 kan. So itulah, nanti kau akan dapat email. Kemudian kau boleh tengok dekat order mana yang ada barang tu, buatlah shipping. Yang macam digital product ni dia terus complete dah. Dah masuk, dah selesai. Jadi korang tak payah nak hantar, nak accept, tak payah. Dia bayar duit, dia terus dapat. Kita tengok je dekat kita punya email, oh ada pembeli. Okey dah, tu je. Oh macam ni kan. Ada pembeli. Oh ada pembeli. Okey dah. Itu saja. Okey. Yang dekat telefon nanti korang download app dia. Okey. Dia ada app dia, korang download saja app dia nanti. Okey. Itu sahaja. Okey, thank you.